Salam geng, racun kali ni kita ada smartphone terbaru daripada Infinix yang mana harga jualan itu bawah RM1000 korang dapat 5G lepas tu ada 120Hz untuk refresh rate, bateri besar kan ada 108MP untuk kamera dan dia pakai chip macam korang pak Diamond City 6300 5G untuk tahun ni saja kalau korang perasan kan keluarga Note 40 ni lebih kurang dah 5 model diorang rilis termasuk model yang ada dekat tangan saya sekarang dan Note 40X ni saya boleh katakan kalau dalam family Note 40 tu, model ni yang paling murah. Dapat pula RAM tinggi, storage pun besar. So adakah berbaloi sebenarnya korang spend nak beli Note 40X ni yang mana kita akan find out sekejap lagi. So kalau korang dah bersedia, jom kita mulakan racun sekarang. Kita akan mulakan dengan sesi unboxing, mungkin korang nak tahu apa isi dia So saya akan tunjuk dekat korang dulu Untuk kotak dia standard lah macam Note 40 series yang lain masih kekalkan tema warna hijau Harga rasmi untuk Note 40X ni kan RM849 tau Korang dapat 12GB RAM, campur lagi standard RAM 12GB so total 24GB RAM Untuk dia punya features killer tu ada dekat sini lah macam korang nampak Kamera sama je semua 108MP macam dia punya variant yang lain Lepas tu, skrin masih kekal 120Hz Bateri pun sama besar, cuma kekurangan model ni Pengecasan yang paling rendah, 18W sahaja Untuk design dia, kita akan cuba buka dulu plastik So korang boleh nampak dekat sini tau Untuk rekak ni saya boleh katakan memang berbeza lah Compare dengan model-model Note 40 lain Yang ni dia nampak lebih ke arah macam iPhone look sikit tau Dengan kamera dekat situ kan Lepas tu, cuma yang special yang ni body belakang ni dia, dia macam ada gradient warna Kalau kena macam cahaya tu, dia berbeza-beza sikit lah dia punya warna tu Dekat bahagian sisi ni korang boleh nampak Tak ada apa pun yang special, just ada tempat sim dia tu Lepas tu dekat bahagian bawah, model ni juga ada lubang audio jack Ada mic Lepas tu untuk speaker, yes nasib baik dia masih kekalkan stereo speaker Tapi kalau model lain support JBL, yang ni bukan JBL dekat bahagian sisi ada volume rocker lepas tu dia punya fingerprint scanner dekat bahagian sisi lah sekali dengan power button dekat bahagian atas dekat sini clean just ada lubang dia dekat sini so kita akan cuba tengok apa lagi ada dekat dalam kotak so dekat sini lagi korang akan dapat warranty dia lepas tu of course dia juga bagi casing dekat sini casing jenis lembut macam ni transparent dan dalam ni korang juga dapat kabel pengecasan USB A to USB C. Lepas tu ada SIM tool di dekat sini. Kita akan buka SIM tool dia dulu. SIM tool dia memang wow, macam inilah design dia kan. Dan kita akan cuba tengok, mungkin korang tertanya kan, slot SIM dia macam mana? Berapa slot tersedia? So kita akan cuba buka dulu dekat sini. Untuk slot SIM dekat sini macam korang nampaklah kan. Support dual SIM. Lepas tu ada juga tempat letak micro SD card tambahan. Dan terakhir dalam kotak juga dapat adapter pengecasan kalau korang nampak dekat situ. 18W saja yang max Beralih ke bahagian hadapan untuk skrin dekat sini kan Dia punya skrin kualiti ni kalau tengok tu betul Kita tak nampak tajam sangat lah macam abang-abang ni yang lain Sebab model ni hanya pakai IPS LCD bukan AMOLED kecerahan skrin pun tak cukup terang lah untuk pakai dekat bawah cahaya matahari Hanya dapat 500 nits sahaja yang untungnya kan kalau korang pergi dekat setting, korang pergi dekat bahagian display, yes model ni juga masih kekal 120Hz refresh rate dengan ada beberapa option untuk korang pakai. Untuk tak sampai rate tu, diorang bekalkan 240Hz dan ada banyak option untuk korang pakai. Ada color temperature, ada juga IK dan juga adaptive brightness. By default, bila korang buka je phone ni, bila korang turn on je, akan ada banyak bloatware tu. Aplikasi yang dah pun terinstall ni lebih daripada 30 aplikasi dekat dalam ni. Untuk sistem operasi dia pakai XOS 14 korang tengok kat sini dan dah pakai Android 14 lah yang bagusnya diorang janjikan 2 tahun untuk Magic OS dan juga 3 tahun untuk security patch. Demi storage pun cukup besar tau 256GB Sistem dah makan lebih kurang dalam 18 gig macam itu Agak banyak sebenarnya Untuk spek lain, dia punya CPU dia pakai Dimensity 6300 Untuk chipset ni sendiri, saya boleh katakan lebih kurang sama je Macam dia punya abang-abang yang lain Untuk Antutu Score pun, saya dah try running Dapat lebih kurang hampir dalam 400,000 lah Lebih kurang je lah kan Korang boleh tengok dekat sini kan Not bad lah performance je kalau korang nak pakai seharian Kalau buka aplikasi pun, kita nampak tak ada macam lagging ataupun hiccup kita cuba buka lain. TikTok misalnya. Okey juga. Okay, tak ada masalah. Tak Next kita akan cuba buka aplikasi lain. So far untuk aplikasi korang buka tu tak ada masalah. Untuk korang buat kerja simple-simple tak ada masalah. Untuk gaming macam mana? Kita akan cuba try main PUBG Mobile. Grafik dia lebih kurang sama je macam version Pro yang mana grafik paling tinggi dapat HD High ataupun kita boleh lowkan ke Better Smooth Ultra 40fps. Yang mana saya akan enablekan features ni dan kalau korang tertanya kan Features-features gaming dia tu pun lebih kurang sama juga macam before ni. Macam-macam ada. Kita dah setkan kepada performance. Lepas tu ada dekat sini skill recording. Dan korang boleh tengok kan. Untuk dia punya graphic enhancement pun ada juga. Yang tak ada saya perasan dekat sini dia tak ada bypass charging tau. Sekarang ni saya akan landing dekat tempat yang banyak player landing. Macam yang korang nampak lah kan. Bacaan FPS kita dapat dia boleh drop sampai bawah 30. Dan sekarang dia stabil balik atas 35. Dan segi gyro ni kan saya perasan dalam spec official katanya ada tau. Tapi bila saya enablekan gyro macam korang nampak kita ke atas bawah kanan kiri sangat-sangat tak accurate. Untuk speaker model ni support stereo speaker yang mana saya akan setkan yang paling tinggi dan korang boleh nilai kat sendiri. Untuk minute awal ni saya perasan tak ada masalah lah dia dapat lebih kurang atas 30 untuk bacaan FPS. So kita akan cubalah monitor dalam beberapa minit lagi macam mana pergi dia. Lebih kurang dalam 5 minit lah kita dapat main PUBG Mobile yang mana dekat sini kan untuk button sangat-sangat responsif. Phone pun tak panas, prestasi dia saya boleh katakan just nice lah kan. Yang mana kalau macam tempat tu banyak sangat enemy, clash enemy, kita boleh dapat FPS drop bawah 30. Tapi kalau macam bayuan one santai ni, kita dapat atas 30 tau. So far bagi saya not bad lah kan, kenalah dengan spek dia. Antara features extra yang korang boleh jumpa dekat dalam setting SOS 14 ni, kita ada AI Wallpaper Generator. Korang boleh jumpa dekat dalam Personalization. Dan kalau korang pergi pula dekat bahagian Special Function, ada Dynamic Bar. Korang boleh dapat notification dekat bahagian Selfie Camera. Boleh dapat Face Unlock, Call, Recorder dan juga Charging Animation dekat situ. Lepas tu, ada main function ni untuk korang increasekan lagi RAM yang ada tu. Total boleh dapat 24GB RAM. Dan ada smart panel dekat sini kan. Korang boleh nampak kan. Korang boleh jadi macam shortcut button, shortcut app dekat situ, dekat bahagian sisi. Ada juga game mode, smart hub, excellent dan juga kids mode. Next kalau pergi pula dekat bahagian bateri and power saving. Korang boleh tahu lah kan, model ni ada kapasiti bateri yang sama besar macam previous model 5000 mAh. Cuma sistem pengecasan yang paling rendah sekitar 18W saja. Lepas tu, dia tak ada wireless charging, reverse charging, bypass charging pun tak lah memang sangat-sangat basic je korang part tapi at least dia kekalkan AI charging protection dan juga charging safety protection untuk features lain tu korang juga boleh aktifkan power boost lah untuk ketanian bateri ada juga ultra power saving beralih ke bahagian hadapan untuk kamera model ni support dual camera setup main 108MP dan juga 2MP untuk macro yang mana kekurangan dekat sini dia tak ada optical image stabilization untuk bantu kurangkan gegar tau. Sekarang kita dapat masuk dekat dalam aplikasi kamera, features dia cukup-cukup banyak. Main kamera dekat sini kan, korang boleh aktifkan 108 megapixel. Kalau korang suka zoom gambar yang korang tangkap, nak dapatkan detail yang lebih sharp tu boleh pakai 108 megapixel, boleh onkan dekat sini. Lepas tu untuk dia punya zoom tu kan, ada 3 kali zoom dan max tu boleh pergi sampai 10 kali zoom untuk AI kamera ni dan ada juga rakaman video boleh rakam dengan resolution dekat sini 2K 30fps selebihnya ada juga dekat sini macam-macam mode yang korang boleh pakai dia punya gambar kualiti tu kualiti yang dia hasilkan tu bagi saya not bad lah korang tengok dekat screen kan dia juga ada super night dalam mode ni pun ada macam-macam lagi ok dekat sini kan kalau korang tengok dekat AI cam korang tekan flash dia punya flash tu sangat-sangat terang tau korang boleh adjust lagi keterangan dia kat belakang dia punya kamera Lepas tu dekat bahagian harapan ni pun ada juga LED flash tau untuk dapatkan gambar selfie malam yang lebih menarik lah yang lebih terang. Selebihnya untuk konektiviti model ni antara yang termurah support 5G ada juga NFC, stereo speaker, side fingerprint scanner dan juga ada splash proof IPX2. Katanya kan dari segi ketahanan body ni pun agak kuat tau. Diorang cakap, diorang claim boleh buka durian pakai fon ni, boleh buka kacang keras pakai fon ni. Tapi sebab saya tak ada buah-buahan tu kan, eh. so saya tak dapat nak tunjuk kat korang. At least kalau terjatuh tu mungkin dia akan protect lah body phone ni. Kalau korang tengok dari spek ni tawarkan ni, saya boleh katakan Note Popular X ni antara version yang paling rendah lah compare dengan previous model yang lain, cuma yang special mungkin sebab 5G je lah, kalau spec tu korang tengok lah kan, dia just bagi panel IPS, lepas tu pengecasan rendah kan, yang untungnya dia punya prestasi tu walaupun spesifikasi lain tu kita boleh katakan yang paling rendah tapi chip dia masih dapat bersaing dengan model-model lain-lain, -model even yang pro pun saya rasa model ni pun masih ok so rasanya sampai sini dulu video kita untuk kali ni, so korang rasa berbaloi tak beli, cuba korang komen sekarang Jumpa lagi di rancangan seterusnya. Assalamualaikum.